Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Dalam video ni saya nak bercerita tentang air. Tentang air. Kita nak minum air kosong ke? Ataupun air teh? Air yang berperisa? Atau air komersial? Yang mana satu yang kita nak minum? Jadi mesti ada orang tanya. Mesti ada orang tanya. Cikgu, kalau kita dahaga kita nak minum air, apa salahnya kita minum air lain daripada air kosong? Sebab ia pun menghilangkan dahaga. Ia pun menghilangkan dahaga. Dia macam ni sebenarnya. Badan kita ni, ia tak boleh bezakan rasa haus dengan rasa lapar. Okay? Ada dua tu ada beza. Jadi kalau kita minum air yang tak menghilangkan dahaga, dia kita tak menyelesaikan masalah haus tu. Okay? Masalah haus tak selesai. Tapi kita rasa, kita anggap kita dah hilang dahaga. Ya, sebenarnya kita masih lagi dahaga. Yang kita hilang tu rasa kenyang, okay? Sebab badan kita tak boleh bezakan. Kalau sikit-sikit dia tak boleh bezakan. Jadi akibat dia, kalau setiap kali kita dahaga, kita minum air komersial, air beli, okay? Bukan air kosong, kita akan mengalami kehausan secara berterusan, ataupun dikenali sebagai chronic dehydration. Tentang chronic dehydration ni saya cerita panjang dalam kelas lah, kelas air sakit atau haus. Okay. Apa masalah dia kalau kita minum air biasa ni? Air lain lah, air komersial. Kita tak minum air biasa. Masalah dia, semua penyakit, okay, hampir semua penyakit dalam badan kita ni, terutama orang tua-tua, bila dia alami, bila berumur sikit kan, macam-macam penyakit, adalah penyakit ini selain daripada jangkitan lah, selain daripada jangkitan kuman. Okay. Yang lain tu semua penyakit berkemungkinan asal dia sebab badan kita kurang air. Yeah? Sebab badan kita kurang air. Jadi apa beza air kosong atau air mineral dengan air komersial yang kita beli? Yeah? Air kosong ni, dia mengandungi H2O, molekul dia. Kalau dia air mineral, dia adalah beberapa ion, okay? Ion daripada mineral dalam tu. Okay. Berbeza kalau dengan air yang kita beli, ya, air komersial, dia ada bahan kimia lain. Okay. Dan bahan kimia lain ni, kadang-kadang, dia mempengaruhi otak kita, ataupun sistem saraf pusat, ya, central nervous system. Itu beza dia. Okay. Dia mempengaruhi sistem saraf pusat. Okey. Ya, kalau kita minum susu, kita minum jus tu tak sihat ke? Tak, saya tak kata gitu. Ya, saya kata, kalau kita perlu minum air, okay, badan kita perlu minum air, kita minum air. Okay, kita jangan ganti dengan cecair yang lain. Susu ni, kita minum, walaupun kita minum, dia kita treat dia sebagai makanan, bukan sebagai minuman. Okay, sebab kita minum susu untuk khasiat, untuk makanan. Ya, walaupun kita minum sebab dia dalam bentuk cecair. Tapi kalau air ni, kita treat dia sebagai air sebab kita nak rehydrate badan kita. Kita nak kembalikan semula air ke dalam badan kita. Sebab badan kita ni bila dia proses air, proses air ni, seolah peredaran air ni setiap hari lebih kurang 40,000 cawan sebenarnya. Walaupun kita minum dalam 8 cawan paling-paling banyak pun. Okay? Tapi proses tu lah, secara berterusan dia equivalent atau persamaan dia lebih kurang dalam 40,000 cawan. Okay? Maknanya guna dan guna semula lah. Itu maksud saya. Jadi kalau kita minum susu, dia tak apa hilangkan dahaga kita. Ya. Kalau kita minum teh atau kopi, ya, atau apa-apa minuman, ya, minuman gas pun, ya, kadang-kadang ada kan kedai dia jual penghilang dahaga, ya, minuman isotonik, ya, minuman bergas. Kita minum, kita ingat kita hilang dahaga. Tak ada. Kita kenyang. Jadi bila kita kenyang, kita tak rasa lah nak minum lah. Perut dah penuh. Tapi dia tak menghilangkan dahaga. Saya tak kata benda-benda itu tak elok. Yang saya kata, kita tak dapat hilangkan haus pada badan kita. Bila tak dapat hilangkan haus, dia boleh menyebabkan penyakit lain. Dan cikgu, jus macam mana? Ada pula sebut. Okay, jus ni macam mana? Sebab kita boleh dapat vitamin dalam dia. Kita boleh dapat gula, tenaga. Bagus pun tak bagus. Saya tak kata tak bagus. Tapi kita tak boleh minum jus untuk ganti air minum. Okay.
Kita boleh guna jus untuk ganti air. Kita minum jus untuk vitamin C, untuk benda-benda macam itulah. Jadi jus pun kalau kita minum banyak, ada juga kemudaratan dia. Sebab ada yang sebut ke bawah ni dalam dalam kelas. Ada yang sebut, cikgu kalau saya minum, saya masalah alergi kalau saya minum jus orange, dia boleh menghasilkan histamin. Ada yang cakap macam tu. Jadi betul lah. Itu betul lah penyataan tu. Tapi macam mana kita nak hasilkan pula minuman yang ada antihistamin? Itu nanti saya cerita dalam video yang akan datang. Tapi minum jus tu bukannya tak elok. Ya elok, jangan berhenti pula. Jadi kalau orang kata kerana ada histamin, janganlah minum banyak. Okay? Maknanya kita minum untuk dapatkan khasiat dia lah. Okay? Untuk dapatkan vitamin C dan vitamin lain, mineral. Tapi bukan untuk penghilang dahaga. Itu jangan, jangan keliru. Eh? Jadi kena ingat macam ni. Badan kita perlukan air dan kita boleh guna air lain untuk gantikan air keperluan badan. Kita mesti minum air kosong atau air mineral.